Saya apa yang kita faham mengenai doping ini ialah penggunaan bahan-bahan yang dilarang di kalangan atlet-atlet yang bertujuan untuk meningkatkan prestasi. Saya nak tanya Yang Berhormat Menteri, dalam dua keadaan di mana atlet mengambil dadah atau bahan terlarang ini, satunya kerana dia mengetahui bahan itu tidak dilarang di segi undang-undang mengikut preskripsi, yang keduanya bahan itu hanya dilarang dalam musim saja, off season tidak dilarang. Bagaimana keadaan ini dapat diselesaikan? Ya, sila. Terima kasih Ahli Yang Berhormat. Saya ambil contoh spesifik yang ada kaitan dengan apa yang dibangkitkan tadi, iaitu kes yang melibatkan Datuk Wira Lee Chong Wei pada tahun 2014, di mana beliau telah didapati positif mengambil bahan yang dikenali sebagai dexamethasone, satu bahan kortikosteroid, glukokortikosteroid, yang telah menyebabkan penggantungan selama 8 bulan. Bahan tersebut boleh digunakan pada off season, tetapi masalahnya beliau telah mengambil pada waktu pertandingan dan tidak minta apa yang dikenali sebagai TUE ataupun therapeutic usage exemption. Maksudnya atlet dibenarkan untuk menggunakan beberapa bahan yang di list, yang disenaraikan sebagai bahan yang dilarang, sekiranya satu permohonan dibuat. Sebab itu sebelum Sukan C, kita ada protokol yang ketat yang telah mengingatkan kepada atlet, jurulatih dan juga persatuan sukan, sekiranya mereka masih lagi memerlukan bahan-bahan tersebut. Dalam kes Datuk Lee Chong Wei, dexamethasone ini adalah satu bahan yang tersenarai boleh digunakan pada waktu off season kerana ia adalah bukan performance enhancing, ia lebih kepada painkiller dengan izin mengurangkan sakit ataupun perasaan sakit. Tetapi masalahnya tidak diminta therapeutic usage exemption dalam kes tersebut. Sebab itulah pendedahan dan juga pendidikan yang perlu diberikan kepada atlet bukan hanya adalah berkenaan dengan bahan-bahan terlarang, tetapi juga proses yang telah ditetapkan oleh kod World Anti-Doping Agency ataupun WADA yang sebenarnya membenarkan therapeutic usage exemption ataupun TUE bagi beberapa bahan yang dikatakan bahawa bukan performance enhancing tetapi digunakan dalam rawatan, rehabilitation, injury management dan sebagainya. Tetapi proses dan prosedur penggunaan tersebut mestilah jelas, mestilah telus dan mestilah dihantar jauh lebih awal daripada apa-apa pertandingan ataupun mana-mana pertandingan di peringkat antarabangsa. Terima kasih. Ya, terima kasih.